banyaknya baju. Tak basuh lagi. Cuaca pula kat luar macam mendung je. Buah kuih ni pemberian Nyonya. Juga diberi sayur peria. Saya di sini ingin bertanya, kenapa saudari tidak ceria? Pakai tudung ke rumah Kak Ijan. Tudung bawal bersulam labuci. Cuaca mendung hari nak hujan. Banyak pakaian tidak dicuci. Jari terluka terkena pisau. Hendak menghiris buah kelubi. Usah berduka, usah risau. Bawa saja ke kedai Dobi. Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Kita doakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat pesan Ria selalu, jaga diri, jaga kesihatan, okey? Dan hari ini pastinya kita nak teruskan dengan slot tahap 1 bagi mata pelajaran Bahasa Melayu. Murid-murid nak tahu siapa guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayo kita saksikan dahulu profil beliau. Baik, itulah dia kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, Kak Ria nak memperkenalkan Cikgu Jurubahasa Isyarat kita pada hari ini. Ada Cikgu Sandra Dewi, anak perempuan Arumugam. Apa khabar, Cikgu? Okey, baiklah. Dengan itu, Ria ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Ruslawati Abdul Rani. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam, Ria. Khabar baik. Okey, Cikgu, tak lengkaplah kalau sesi pembelajaran kita, Cikgu, pada hari ini untuk mata pelajaran Bahasa Melayu. Tak ada murid-murid, Cikgu. Mungkin Cikgu nak memperkenalkan murid-murid di Google Meet. Silakan. Okey, baiklah, Ria. Kita tidak berdua hari ini, Ria, kerana kita ditemani oleh 4 orang murid yang comel-comel dari Sekolah Kebangsaan Taman Desa, Kuala Lumpur. Jadi, cikgu akan perkenalkan murid yang pertama. Kita ada Muhammad Abdullah Khoi bin Kamaruzaman. Hai, Khoi. Hai, Khoi. Wah, bertenaga, cikgu. Ya. Okey, seterusnya? Okey, seterusnya kita ada Muhammad Akil Irfan bin Muhammad Azizul. Hai, Irfan. Hai, Irfan. Okey. Okey. Dan seterusnya kita ada seorang lagi. Kita perkenalkan Muhammad Aish Ryan bin Muhammad Din. Hai Aish. Hai Aish. Okey. Dan satu-satunya bunga yang dikelilingi oleh kumbang-kumbang ni kan Kak Ria. Okey, kita ada Izara Syuhada binti Muhammad Suhaimi. Hai Izara. Hai Izara. Wow, nampak gaya mereka sudah bersedia hari ini, cikgu. Ya. Tapi sebelum tu mungkin cikgu boleh memperjelaskan objektif pembelajaran kita pada hari ini, cikgu. Silakan. Okey, baiklah Ria. Jadi pada hari ini tajuk pembelajaran kita ialah Kedai Dobi Layan Diri. Wow. Jadi pada akhir siaran ini, murid-murid akan dapat membaca dengan sebutan yang betul dan intonasi yang sesuai, serta dapat memberikan penerangan berdasarkan bahan yang dibaca iaitu manual. Okey, baiklah cikgu. Jom kita teruskan cikgu. Okey, baiklah. Kita teruskan dengan satu paparan video. Jadi cikgu nak ajak murid-murid yang ada bersama-sama di studio hari ini dan juga murid-murid di rumah untuk menonton video yang cikgu sediakan ini. Okey, jom kita saksikan. Cikgu, nampak macam suasana dekat kedai Dobi je, cikgu. Betul ke? Kalau kita nak tahu betul atau tidak, kita cuba tanya murid-murid. Boleh?
Okey, jadi murid-murid, berdasarkan video yang telah kamu tonton tadi, bolehkah kamu beritahu kepada cikgu di manakah tempat yang dipaparkan itu? Ah, siapa nak jawab boleh angkat tangan? Ah, Izara dah angkat tangan tu. Okey, okay. Silakan Izara. Silakan adik Izara. Kedai Dobi, cikgu. Betul, kedai Dobi. Jadi cikgu beri satu lagi peluang kepada seorang murid lagi untuk memberikan jawapan. Ah, Kail dah angkat tangan dari tadi lagi. Okey, silakan Kail. Itu ialah kedai Dobi Layan Diri, cikgu. Ya, betul. Suasana di dalam video tadi ialah di kedai Dobi Layan Diri. Okey. Jadi cikgu nak tanyalah murid-murid, pernahkah murid-murid pergi ke kedai Dobi Layan Diri bersama ibu atau bapa murid-murid? Ha, pernah tak? Ada tak yang pernah pergi? Pernah. Semua macam pernah ya cikgu. Bagaimana pula dengan Kak Ria? Kak Ria pula, saya tak pernah pergi cikgu. Tak apa, hari ini kita akan ajak Kak Ria pergi ke kedai Dobi. Wow, seronoknya cikgu. Bolehlah kita membasuh baju. Ya, betul. Tambahan kalau cuaca hujan, kita perlu pergi ke kedai Dobi ni Kak Ria. Okey. Okey, baiklah kita nak teruskan tak Kak Ria? Boleh cikgu. Okey, baik. Cikgu teruskan dengan aktiviti seterusnya iaitu membaca petikan. Okey, jadi cikgu nak minta murid-murid membaca perenggan yang cikgu paparkan ini. Okey, siapa yang nak baca perenggan pertama? Okey, Aish, silakan. Wah, mudahnya mencuci pakaian. Amran dan bapanya ke kedai Dobi Layan Diri. Mereka hendak mencuci pakaian. Amran melihat ada mesin pencuci pakaian dan mesin pengering pakaian di kedai Dobi Layan Diri itu. Mesin Layan Diri untuk membeli token juga ada di situ. Ya, terima kasih Aish. Kita sambung dengan perenggan yang kedua. Ya, siapa nak baca? Ya, silakan. Ayah, bagaimanakah cara menggunakan mesin-mesin ini? Tanya Amran. Bapa Amran meminta Amran membaca manual penggunaan mesin pencuci dan mesin pengering yang ditampak di situ. Okey, terima kasih Zara. Kita sambung dengan perenggan yang ketiga pula. Siapa nak baca? Boleh angkat tangan. Okey, ada Akil cikgu. Silakan adik Silakan. Akil. Selepas membaca manual tersebut, Amran nak Amran mengikuti arahan dan langkah-langkah pada manual untuk mencuci dan mengeringkan pakaian. Okey, terima kasih. Okey. Cepat. Dan perenggan yang terakhir. Okey, cikgu minta seorang murid baca. Okey, silakan Kai. Wah, mudahnya mencuci pakaian di kedai Dobi Layan Diri. Manual penggunaan yang disediakan memudahkan kerja kita. Kata Amran kepada bapanya sambil tersenyum. Ya, kita telah dengar kan Kak Ria bacaan daripada murid-murid kita. Jadi cikgu nak tanyalah beberapa soalan untuk menguji kepahaman mereka. Okay. Jadi siapakah yang pergi ke kedai Dobi Layan Diri? Siapa agaknya ya? Ya, Aish, silakan. Amran dan bapanya pergi ke kedai Dobi Layan Diri. Ya, tepat sekali jawapannya. Okey, soalan cikgu yang kedua. Apakah yang hendak dilakukan oleh Amran di sana? Okey, adik Akil. Silakan. Mereka hendak mencuci pakaian. Ya, betul. Mereka hendak mencuci pakaian. Semasa di sana, apakah yang dapat dilihat oleh Amran? Amran melihat mesin pencuci pakaian dan mesin pengering pakaian. Ya, tepat sekali jawapan daripada Kai. Dan soalan cikgu yang terakhir. Apakah yang dilakukan oleh Amran sebelum mencuci pakaiannya? Ya, Izara, silakan.
Amran membaca manual di tampal di dinding. Ya, betul. Wow. Membaca manual yang ditampal di dinding. Jadi cikgu nak bagi bintanglah kepada murid-murid yang telah pun membaca. Jadi cikgu bagi token 5 bintang kepada semua murid. Kak Ria boleh tolong tolong angkatkan token 5 bintang. Okey, ini ganjaran untuk murid-murid yang berjaya menjawab dengan betul yang tadi cikgu. Ya, betul. Itulah tu. Okey, baik, kita nak berehat dulu sebentar. Kembali lagi selepas ini terus bersama kami dalam Didik TV KPM. TV KPM. Hai murid-murid, jom kita masuk kelas. Hari ini kita dalam slot tahap 1 bagi mata pelajaran Bahasa Melayu. Ria bersama-sama dengan Cikgu Roslawati. Cikgu, kita nak teruskan ni nak belajar mendobi macam mana cikgu? Okey, cikgu akan terangkan dulu apa itu manual. Okey. Okey, jadi cikgu nak paparkan beberapa contoh manual yang biasanya ada terdapat di kedai Dobi Layan Diri. Jadi mari kita lihat. Jom. Okay, baiklah, seperti yang cikgu paparkan, ini ialah contoh manual penggunaan mesin yang terdapat di kedai Dobi Layan Diri. Di sini ada manual pencuci pakaian. Okay, jadi murid-murid boleh lihat, begitu juga dengan murid-murid di rumah, boleh melihat contoh manual ini. Dan satu lagi, cikgu akan paparkan manual pengering pakaian pula. Jadi murid-murid dan Kak Ria boleh melihat pada paparan yang cikgu berikan ini. Jadi kita dah lihat gambar contoh manual ini. Jadi mesti murid-murid pun nak tahu apakah maksud manual. Betul cikgu. Jadi cikgu nak minta bantuan seorang murid untuk membacakan apakah maksud manual yang cikgu akan paparkan. Wow, nampak gaya Aish dah angkat tangan tu cikgu. Ya, maksudnya bersemangat ni Kak Ria. Mereka sangat bersemangat. Okey, Aish, silakan bantu cikgu baca maksud manual. Manual ialah buku yang mengandungi panduan dan maklumat untuk melaksanakan sesuatu. Terima kasih Ais. Jelas bacaannya. Jadi manual ialah buku yang mengandungi panduan dan maklumat untuk melaksanakan sesuatu. Berapa ganjaran untuk Aish cikgu? Cikgu nak bagi 5 token bintang kepada Aish. Okey, ini dia 5 token untuk Aish. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kalau kita dah tahu maksud, kita akan tengok pula kepentingan manual kepada pengguna. Jadi cikgu Jo pun adalah memaparkan kepentingan manual kepada pengguna. Cikgu nak minta seorang murid untuk membacakan kepentingan manual ini. Okey, adik Izara dah angkat tangan tu, silakan. Manual dapat membantu pengguna menggunakan peralatan dengan betul. Pengguna boleh merujuk cara-cara dan langkah-langkah menggunakan peralatan yang dinyatakan dalam manual. Terima kasih Izara. Okey, cikgu nak bagi bintang dulu kepada Izara. Okay. Boleh Kak Ria bantu? Cikgu nak bagi 5 token bintang juga. 5 token. Okey, Kak Ria tunjukkan 5 token bintang untuk Izara. Okey. Okay, baik, kita dah tahu maksud, kita dah tahu kepentingan. Jadi bagi pendapat Kak Ria lah, penting tak kalau kita nak buat sesuatu perkara tu nak merujuk manual? Penting cikgu, kalau tak tak menjadilah cikgu. Jadi kita tanya lagi murid-murid. Murid-murid yang pernah pergi ke kedai Dobi Layan Diri, di manakah manual ini diletakkan? Alamak, dekat mana ya cikgu? Okay, siapa nak bantu cikgu? Boleh angkat tangan? Okey, Ifan dah angkat tangan. Silakan Ifan. Manual penggunaan mesin pencuci pakaian. 1. Masukkan pakaian ke dalam mesin pengering pencuci. 2. Tutup pintu mesin pencuci. 3. Bila masukkan token.
Keempat, masukkan sabun atau pelembut kain. Kelima, pilih lumut atau cucian dan atau suhu air. Keenam, bila tekan butang mula. Ha, Irfan dah terlampau begitu bersemangat. Betul, cikgu. Ah, dia telah membacakan kandungan manual ni, Kak Ria. Hmm. Ah, cikgu tanya pada Irfan, di manakah manual ni diletakkan di kedai Dobi? Di mana tu, adik Irfan? Ah, di mana Irfan? Atau ada kawan-kawan lain yang nak bantu? Okey. Ada cikgu? Atau ada kawan lain? Izara boleh bantu Izara? Di manakah manual ini diletakkan di kedai Dobi Layan Diri? Manual ditampai di dinding kedai Dobi Layan Diri. Ya, betul. Wow. Manual ini ditampal di kedai Dobi Layan Diri supaya pengguna mudah membacanya. Cikgu rasa Irfan dia pernah pergi ke kedai Dobi Layan Diri. Sebab tu dia boleh menyatakan kandungan manual tersebut, Kak Ria. Okey, cikgu. Jom teruskan, cikgu. Okey, baik. Kita teruskan. Sekarang bersama dengan cikgu di sini, cikgu ada sediakan dua manual. Di sebelah Kak Ria manual pencuci dan di sebelah cikgu ialah manual pengering pakaian. Jadi kita tak tahu lagi kandungannya kan? Betul. Jadi cikgu nak minta murid-murid membacakan kandungan kedua-dua manual ini. Okey, sekali lagi siapa nak baca boleh angkat tangan. Kita mulakan dengan manual pencuci terlebih dahulu. Di sebelah Kak Ria ni. Okey, cikgu dah ada yang angkat tangan cikgu? Okey, silakan. Silakan. Okey, silakan. Izara, silakan. Okey, Izara boleh baca manual penggunaan untuk mesin pencuci, cikgu. Ya, betul. Okey, silakan. Manual penggunaan mesin pencuci pakaian. Pertama, masukkan baju ke dalam mesin pencuci. Kedua, tutup pintu mesin pencuci. Ketiga, sila masukkan token. Keempat, masukkan sabun dan pelembut kain. Kelima, pilih mod cucian atau suhu air. Keenam, sila tekan butang mula. Bagus, Izara. Jadi cikgu nak tanya Izara, ada berapa langkah yang terdapat dalam manual mesin pencuci itu? Ada 6 langkah, cikgu. Ya, satu lagi soalan untuk Izara. Di manakah kita boleh membeli token? Token boleh dibeli di mesin Layan Diri yang disediakan di Dobi Layan Diri. Ya, jawapan yang tepat. Jadi, Kak Ria bantu cikgu bagi bintang. Okay, cikgu nak bagi token 6 bintang untuk Izara. Wow, 6 bintang untuk adik Izara. Tanya. Okey. Baiklah, sekarang kita ada satu lagi mesin yang perlu dibaca kandungan manualnya, iaitu mesin pengering pakaian. Okey, jadi siapa yang nak baca manual mesin pengering pakaian ini pula? Okey. Okey, Aish dah angkat tangan. Silakan Aish. Manual penggunaan mesin pengering pakaian. Pertama, masukkan pakaian ke dalam mesin pengering. Kedua, tutup pintu mesin pengering. Ketiga, sila masukkan token. Keempat, pilih suhu. Kelima, sila tekan butang mula. Okey, baiklah Ais. Jadi ada berapa langkah dalam manual mesin pengering pakaian ini? Ada 5 langkah sahaja. Ya, betul tu. Tapi kan Kak Ria, cikgu nak dengar seorang lagi murid untuk membacakan kandungan bagi manual mesin pengering pakaian. Okey, siapa yang nak tolong cikgu bacakan? Seorang lagi cikgu perlukan. Ya, Kai. Okey, silakan. Silakan. Manual penggunaan mesin pengering pakaian. Pertama, masukkan pakaian ke dalam mesin pengering. Kedua, tutup pintu mesin pengering. Ketiga, sila masukkan token. Keempat, pilih suhu. Kelima, sila tekan butang mula. Bagus, Kail. Jelas kan bacaannya? Jelas, cikgu. Okey, jadi cikgu nak tanya Kail satu soalan lagi. Okey, Kail,
Mudahkah? Adakah mesin pengering lebih mudah berbanding dengan mesin pencuci? Ya, cikgu. Mengering kepakaian lebih mudah kerana dalam manual yang dibaca tadi ada 5 langkah sahaja. Jadi maksudnya pengering lebih mudahlah berbanding dengan mesin pencuci pakaian. Jadi cikgu nak bagi token 6 bintang kepada Kak Ria. Tolong tunjukkan token 6 bintang. Okey, itulah dia. Bagus murid-murid ya cikgu dapat tahu manual penggunaan dan cara-caranya macam mana. Kita bagi yang terbaik sekali cikgu untuk murid-murid pada hari ini. Jadi, kita rehat dahulu sebentar cikgu boleh? Boleh. Okey, kita kembali lagi selepas ini. KPM. Hai murid-murid, jom kita masuk kelas. Hari ini kita dalam slot tahap 1 bagi mata pelajaran Bahasa Melayu, Kedai Dobi Layan Diri. Jom Cikgu Ruslah kita sambung. Okey, baiklah. Sekarang kita akan teruskan aktiviti iaitu memberikan penerangan berdasarkan dua manual yang terdapat di sini. Okey, jadi dalam aktiviti ini murid-murid akan dibahagikan kepada dua kumpulan iaitu kumpulan baju merah dan kumpulan baju biru. Okey. Setiap kumpulan akan memberikan penerangan berdasarkan manual yang telah mereka baca tadi. Jadi sekarang cikgu nak tengoklah yang mana satu kumpulan baju merah. Siapa yang mewakili kumpulan baju merah? Sila angkat tangan. Sila angkat baju mereka. Kita ada adik Aish dan juga adik Izara. Mereka dari kumpulan baju merah. Okey, seterusnya kita nak tengok pula siapa kumpulan baju biru. Okey. Kumpulan baju biru ialah adik Akil dan juga Kain. Okey. Adakah kedua-dua kumpulan sudah bersedia untuk memberikan penerangan? Sudah cikgu. Baju merah, baju biru, kumpulan mana yang nak mula dulu? Cikgu rasa? Cikgu dah nampak Kai dah mengangkat tangan. Okey, silakan Kai. Kawan-kawan, saya telah membaca manual penggunaan mesin pencuci pakaian. Dalam manual tersebut terdapat 6 langkah yang perlu diikuti jika hendak mencuci pakaian di kedai Dobi Layan Diri. Pertama, masukkan pakaian ke dalam mesin pencuci. Kemudian, sila tutup mesin pencuci. Pastikan pintu ditutup dengan rapat. Seterusnya, sila masukkan token. Token boleh dibeli di mesin layan diri yang disediakan. Masukkan sabun dan pelembut kain. Selepas itu, pilih mod cucian atau suhu air pula. Kawan-kawan, akhir sekali ialah tekan butang mula. Kawan-kawan bolehlah rehat sementara menunggu cucian siap. Selepas cucian siap, apa yang kita perlu lakukan? Kawan saya Irfan akan memberi penerangan pula. Baiklah Khoir. Kawan-kawan, selepas mencuci, kita perlu keringkan pakaian. Dalam manual penggunaan mesin pengering pakaian yang saya baca ada 5 langkah. Mula-mula masukkan pakaian ke dalam mesin pengering. Kemudian sila tutup pintu mesin pengering. Selepas itu sila masukkan token. Pilih suhu dan akhir sekali sila tekan butang mula. Jika mesin sudah berhenti, pakaian sudah siap dikeringkan. Mudahkan kawan-kawan. Kak Ria pun telah mendengar penerangan yang diberikan oleh kumpulan baju biru itu tadi. Dan cikgu harap Kak Ria dah jelas. Jelas cikgu. Bagaimana dengan murid-murid di rumah? Adakah murid-murid di rumah jelas dengan penerangan yang diberikan oleh kawan-kawan kamu tadi? Ok,
Okey, jadi cikgu nak bagi bintanglah kepada kumpulan baju biru. Jadi cikgu bagi 6 bintang. Cikgu minta Kak Ria masukkan bintang-bintang 6 tersebut ke dalam bakul baju biru. 2 3 3 bintang. 4 bintang. 5 5 bintang. 6. Wow, kita bagi tepukan cikgu. Ya, tepukan untuk kumpulan baju biru kerana dapat memberikan penerangan dengan jelas sekali. Okey. Jadi bagaimana pula cikgu? Ada lagi satu kumpulan ni Kak Ria, satu kumpulan lagi masih belum memberikan penerangan mereka. Jadi, kumpulan merah sudah bersedia? Sudah. Dah ada isyarat bersedia. Jadi silakan kumpulan baju merah. Kawan-kawan, untuk menggunakan mesin pencuci pakaian, mula-mula kita perlu memasukkan pakaian ke dalam mesin pencuci. Seterusnya, tutup pintu mesin pencuci. Selepas itu, sila masukkan token. Token boleh dibeli di mesin layan diri yang disediakan. Kemudian, masukkan sabun dan pelembut kain. Seterusnya pilih mod cucian atau suhu air. Selepas itu, akhir sekali sila tekan butang mula. Tunggu sehingga mesin berhenti. Pakaian boleh dikeringkan pula. Air giliran kamu pula. Baiklah Izara, untuk mengeringkan pakaian, kita perlu guna mesin pengering pakaian. Langkah pertama, masukkan pakaian ke dalam mesin pengering. Kemudian, tutup pintu mesin pengering. Seterusnya, masukkan token. Selepas itu, pilih suhu. Akhir sekali, tekan butang mula. Pakaian akan dikeringkan jika mesin pengering sudah berhenti. Kawan-kawan, keluarkan pakaian tersebut. Cucian sudah siap. Kawan-kawan, bolehlah mencubanya nanti. Okey. Baiklah, cikgu. Macam mana, cikgu? Okey, baiklah. Setelah cikgu mendengar penerangan daripada kumpulan baju merah, jadi cikgu akan berikan bintang sekarang. Kumpulan baju merah juga dapat memberikan penerangan yang baik. Jadi, cikgu nak minta Kak Ria ambil 5 bintang untuk dimasukkan ke dalam bakul kumpulan baju merah. Okey, kita kira. 1 2 3 4 5 cikgu. Ya, 5. Jadi kita berikan tepukan juga kepada kumpulan baju merah. Okey, baiklah cikgu, rumusan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini silakan cikgu Ruslan. Okey, jadi baiklah Ria. Cikgu dapat merasakan yang murid-murid pada hari ini dapat membaca dengan sebutan dan intonasi yang baik. Okey, di samping itu murid-murid juga dapat memberikan penerangan tentang manual yang telah mereka baca dengan begitu jelas sekali. Jadi kalau bagi Ria yang tak pernah pergi ke kedai Dobi Layan Diri, Ria bolehlah merujuk penerangan yang telah diberikan oleh murid-murid tadi. Begitu juga dengan murid-murid yang berada di rumah. Mudah kan? Kak Ria pun dah tahu dah macam mana cikgu. Lepas ni memang saya nak ke kedai Dobi jelah cikgu. Layan diri kat situ. Okey, baiklah cikgu, pentaksiran keseluruhan bagi murid-murid pada hari ini silakan. Okey, untuk keseluruhannya pada hari ini cikgu memberikan tahap sangat baik kepada murid-murid. Jadi murid-murid telah dapat membaca dengan sebutan yang betul, intonasi yang sesuai serta memberikan penerangan dengan jelas sekali. Okey, baik cikgu, untuk latihan pengukuhan pula di mana murid-murid boleh dapatkan cikgu? Okey, untuk latihan pengukuhan murid-murid yang berada di studio ataupun yang berada di rumah bolehlah mendapatkan bahan-bahan pembelajaran di portal ada 5 KPM. Okey, baiklah, diharapkan murid-murid menguasai sepenuhnya mata pelajaran kita pada hari ini, Bahasa Melayu, Kedai Dobi Layan Diri. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Cikgu, tadi Ria dah siap dah cikgu. Basuh baju. Nampak ni cikgu. Jom kita lipat kat depan cikgu.
Kan senang, Ria. Bawa saja ke kedai Dobi. Kan. Okay, kita sambung berpantunlah, Ria. Boleh, cikgu. Okay. Saya ambil kertas saya, cikgu. Okey, cikgu mulakan dahulu. Okey. Tak perlu risau-risau, Ria. Dengar pantun cikgu, ya. Jika pandai mengail tenggiri, kail juga si ikan duri. Di kedai Dobi, layan diri. Semuanya boleh dibuat sendiri. Betul tu cikgu. Duduk berbual bersama rakan. Rancak berbual tentang hobi. Bacalah manual yang disediakan. Ikuti langkah untuk mendobi. Giliran cikgu pula, ya? Ya, cikgu. Okay, di dalam laci, simpan piring. Laci putih di tepi peti. Boleh mencuci, juga mengering. Pakaian bersih, senang hati. Okey, cikgu. Hujan lebat di waktu pagi. Duduk di tangga, sejuk terasa. Sungguh hebat perkembangan teknologi. Memudahkan kerja, jimatkan masa. Assalamualaikum, bye-bye. Didik TV, KPM.